disenangi siapa jua? Kau disenangi siapa jua? Upin dan Ipin selamanya. Itu betul-betul. Angin. Terima kasih ya. Beli bawang besar juga. Jangan lupa bawa payung. Nampak macam nak hujan. Baik, Opah. Wish, gelapnya. Harus cepat pergi, cepat balik. Cari adik-adik engkau, suruh balik segera. Mana diorang pergi? Katanya pergi main layang-layang. Mesti kat padang. Wah, tingginya layang-layang. Pandai semua main. Hai, Kak Ros. Hai. Kak, seronok main. Angin kuat. Layang-layang semua terbang tinggi. Yelah, tapi Opah suruh balik. Sekarang, sebelum hujan. Kalau Upin dan Ipin balik, saya menang. Marvelous, marvelous. Aku tinggi lagi. Dah nak kalah dah tu. Kejap lah, Kak. Orang tengah menang ni. Layang-layang paling tinggi. Betul-betul. Weh, pedang kuat-kuat weh. Angin kuat sangat ni. Sudah koyak. Kita pulang aja yuk, Bebe. Kayaknya mau hujan ni. Ya, elok semuanya balik. Lagipun angin kuat sangat. Susah nak main layang-layang. Aduh, sudah putus. Bye-bye, my guys. Yeay, kita menang. Yeay. Dah menang. Pergi balik cepat. Akan nak pergi kedai. Akak pun cepat balik. Ya. Baik balik je lah. Bagus, semua dah balik. Mana budak-budak ni tak balik-balik? Apa? Terus.
Terus tak sempat pergi kedai. Angin kuat sangat. Sampai ada pokok tumbang. Mana adik-adik kau? Hah? Diorang tak balik lagi? Hello? Alang, Pipin tak balik-balik lagi. Tak balik lagi? Yelah. Lah, tak ada elektrik pula. Halo? Halo? Opa, apa tak cakap? Dia akan pergi cari. Opa. Ya Allah, kau lindungilah kedua cucuku. Kita berteduh sini kejap. Tapi Opa dengan akak mesti risau. Baik, kita balik cepat. Macam mana nak balik? Biar semua radio baru kita balik. Rimbu ajak kita balik. Jom, hujan pun dah berhenti. Apa yang terbang-terbang tu? Apa tu? Cepat naik! Jaga kepala! Puting beliau! Angin ribut yang angkat semua benda dalam jalanan dia! Atuk! Putih beliau kena kita! Cepat! Lagi-lagi! Ayo. Nasib itu angin sudah pergi sana. Rumah kita. Mana budak-budak ni? Tak balik-balik lagi. Itulah, risau Opa. Harap-harap tak dalam jumpa mereka.
ribut puting beliung. Biarlah tu. Nak ke mana ni? Masuk rumah. Jangan, tak selamat. Kita ke bawah rumah. Alamak, sayangnya. Dah tu, duduk sini diam-diam. Puting beliung dah pergi sana. Syukur kita selamat. Harap-harap orang lain pun selamat. Mana korang pergi? Risau apa? Aku jumpa ni orang kat pondok mainan. Nasib baik Atuk datang. Kalau tak, puting beliung dia bawa kita orang terbang. Betul-betul takut sangat tadi. Asyik main je. Kan akak dah cakap, balik cepat. Degil. Angin puting beliung memang suka sedut budak-budak degil macam korang. Baik-baik sikit. Tahu. Apa-apa pun korang dah selamat balik. Cakap apa pada Atuk? Terima kasih, Atuk. Sama-sama. Atuk, berandah ni macam mana? Besok aja Atuk baiki. Sikit je tu. Atuk balik dulu. Teruk juga kan, Pak? Ipin, pergi mandi. Opa, tadi kali pertama kita orang tengok puting beliung. Betul-betul. Sebelum ni tak tahu pun apa puting beliung. Puting beliung tu macam tiup angin yang berpusing menyentuh tanah dan terus ke awan. Angin yang ada dalam puting beliung berpusing dengan pantang, akan angkat dan musnahkan apa saja di laluannya. Oh, itu yang kita nampak rumah, pokok, semua terbang. Ya, puting beliung ni bahaya. Nasib baik rumah kita terselamat. Kalau tidak, hancur. Yeay! Boleh dapat rumah baru. Yeay! Ingat, angin ni sama macam api. Kecil jadi kawan, besar jadi lawan. Jadi, bila hujan dengan angin kuat berserta ribut petir yang luar biasa, berjaga-jagalah. Macam mana agaknya tu? Kita orang tengok tadi, rumah dia teruk. Assalamualaikum. Tu. Upin. Upin. Rumah tu dah roboh. Boleh tumpang tidur? Yeay! Boleh tidur dengan aku. Jom. Kak, apa nak tidur sini? Kita makan. Kita makan sama-sama. Macam mana nak mula ni? Kami semua kawan sekampung, mestilah tolong menolong. Kerau senda jadi pendorong, suka duka tak terhitung. Mungkin inilah dia
Untuknya bahagian 1. Sama 3. Siap. Kau main apa tu? Jangan sibuk. Cepat habiskan kerja tu. Akak, mainlah lagi. Kita orang baru nak tengok. Kau tanyalah cepat. Aku pula. Kau lah tanya. Kau kan apa? Ish. Akak, kita orang nak pinjam. Tak boleh. Kenapa? Tak ada apa-apa. Saja tak nak bagi pinjam. Alah, bolehlah. Kita orang nak main game Ultraman Reboot. Nak selamatkan Nusantara. Bolehlah ke? Bagi je lah, Ros. Suka sangat kau menyakat dia orang. Cepatlah, Kak. Nah, Boleh. Yeay! Terima kasih. Sayang, Akak. Ipin! Ipin! Alamak, apalah kau panggil tu? Apa ni? Buat kira-kira banyak jawapan salah. Tengok ni. Ya ke? Yelah. Cepat, buat balik. Esok pagi-pagi kita orang betulkan. Ih, tak ada. Sekarang. Padan muka. 64. Tambah 4. Baru betul. Bagus. Jom sambung main. Main? Tengok jam tu dah pukul berapa? Dah lewat kan? Alah, baru pukul 10. Kita orang tak ngantuk lagi. Tu dah menguap. Pergi tidur. Yelah. Selamat malam, Akak. Selamat malam. Level unlock. Ipin, bangun. Mari kita main. Menang! Lupalah aku. Jangan bising. Nanti Akak dengar. Dah menang. Jom tidur. Alah, mainlah lagi. Ada satu orang jahat yang kita kena lawan. Menang lagi. Baru boleh tidur. Ish, ngantuknya. Ipin! Ipin! Apa biar jam tu berbunyi? Cepat! Ipin lah!
Amboi, tak bangun lagi. Jaga korang. Bangun pagi, gosok gigi, cuci muka, pakai bak. Upin, Ipin. Apa sudah jadi? Baguslah kamu semua. Aku punya lagi hebat. Selamat pagi semua. Itu Pen ke? Apa hal ni? Lain macam je. Oh, Kenapa ni? Mata korang macam... Mana? yalah, sama. Malam tadi, kita orang tak tidur. Kenapa? Main. Sampai tak tidur? Korang main apa? Kita orang dah habis main Atromel Ribut. Semua orang jahat kita orang dah kalahkan. Akhirnya kita menang. Ketua dia yang paling susah tu, korang dah kalahkan. Ya, betul. Iya. Senang je kita orang kalahkan. Wow, 2-3 kuih lepat. Upin sangat hebat. Marvelous. Ajarlah. Macam mana nak kalahkan orang jahat tu? Aku dah lama main. Tak menang-menang. Tak hebatlah kau. Diamlah. Nantilah sekarang. Haiya, sudah tidur. Ngantuk sangat ni. Biarlah dia penat. Selamat pagi, murid-murid. Oh, cikgu datang. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi, cikgu. Jangan duduk dulu. Kenapa? Keluarkan kerja sekolah. Letak atas meja. Cikgu nak periksa. Bagus, Billy. Apa sal kosong je? 2-3 kura-kura. Saya lupa ada kerja. Berdiri. Jangan duduk. Alah. Bagus. Diri pun. Mana ni? Tak je pula. Buku saya tertinggal, cikgu. Terus berdiri. Ish. Kesian. Nasib baik aku bawa. Buku masakan Ros? Yi. Tolong, tak tidur punya pasal. Hah? Kenapa tak tidur? Diorang main game, cikgu. Sebab pula. Wah, ini tak bagus. Nak main game boleh, tapi disiplinkan diri. Jangan sampai tak tidur, nanti sakit. Murid-murid perlukan tidur dan rehat yang cukup. Ingat tu ya. Baik, cikgu. Lap tingkap bersih-bersih tau. Tata. Balik dulu. Tata. Upin. Jangan tidur. Kasih lap cepat. Lepas ni saya mau pergi tangkap serangga. Buat apa?
Cikgu suruh bawa besok. Sudah lupa ke? Oh. Nak pergi tangkap serangga ke? Tak naklah. Penat sangat. Aku pun ngantuk lagi. Kita tidurlah dulu. Amboi, senangnya hati baring-baring. Cuba pergi salin baju. Boleh tak? Kak, pinjam tu. Tak boleh. Sebab inilah korang lambat bangun pagi tadi. Main sampai malam tak tidur. Baguslah sangat perangai tu. Betul ke apa yang akak kau cakap tu? Betul lupa. Patutlah mengantuk. Dah, pergi tidur. Opa tak marah. Kita orang janji tak buat lagi. Kan Ipin? Kalau nak main pun waktu siang je. Boleh kan akak? Jangan mimpi. Upin! Ipin! Tolong! Api! Tolong! Korang, mari sini! Sini cepat! Jangan tu! Padam sana tu! Baik! Cepat! Mana air? Datangi sekarang! Kat situ! Okey! Depan aku! Atuk, kenapa ambil air dari rumah kita orang? Rumah Atuk tak ada air. Dah kena potong. Atuk lupa bayar bil. Ya. Mari, kita kemas tempat ni. Comotnya korang! Apa dah jadi? Beban ni terbakar. Oh. Apa ni? Janganlah. Betul lah. Mana nak lari? Ya. Jom. Kita orang nak balik. Alah, jomlah main lagi. Mari kita lumba lagi. Jom. Boleh juga. Katanya. Kau tak lari sama ke? Tak, Ihsan pengadil. Tak apa. Biar Atuk jadi pengadil. Kau lari sama. Tapi Lari je lah. Sedia. Mula. Betul, kira. Saplornya. Fizi. Tu. Lagi satu. Aku menang. Kau menang sorak je lah. Macam mana ni, Kak? Dah, jangan nangis. Nanti akak carikan. Kak nak cari kat mana? Kan dah malam ni. Adalah. Dah, pergi tidur. Sayang, Kak. Wah, Upin. Mata tak macam panda lagi. Yelah, cukup tidur. Betul. Tidur lagi penting. Baru tak mengantuk. Lihat, saya ada belalang. Kita sama. Aku tak bawa apa-apa. Kau, Upin, bawa apa? Entah, nanti aku tengok. Nak tengok juga. Buku cepat.
Kejap ya. Sabar. Cepatlah. Apa tu? Tolong.